dengan semangatnya. Yeah. Okay? okay. Uh, okay. uh. So kita kat sini. Alright eh. Uh, so saya okay. lah. So saya akan terus jawab ya, tengok dalam ni lah. Dan uh, percayalah kelas online ni dia Ah, uh, itulah, kena motivasi juga sebenarnya kan? <laughs> kelas online Nak tak nak, kita dah terpaksa mengonlinekan diri kita Sebab kita tak tahu apa yang berlaku Okay ah, uh, Nak tak nak, kita terpaksa onlinekan Jadi, bila online ni Okay, bila online ni Uh, ceritanya adalah Dia 100% Effort kan So bila online Awak adalah 85% Datang daripada awak Kalau awak berjaya Fizik dapat A Itu sebenarnya usaha awak Sebab dia online Sekarang kita dah memang Ke arah online je Dan saya pun Memperlengkapkan lagi Setiap jumaat. InsyaAllah saya akan cuba Untuk Google Make awak So the rest is My effort lah So maksudnya nanti Kita ada kelas Drama China lah Apalah kan Kelas dan kita pun Bagi modul dan sebagainya So when it comes to online, ada orang berjaya dengan online. Ada orang dapat 10A dengan kelas online. Macam when it comes to online, they have the effort and they study very hard. Uh, dia berjaya lah. Eh? Okay. Uh, cuma itulah. Dah habis cerita. Okay. Okay, soalan nombor 6. Boleh nampak Eh? Alright. Uh, so kita baca sama-sama. Rajah 6.1, Rajah 6.2 menunjukkan seorang lelaki menarik sebuah peti besi. Kalau tengok soalan nombor enam ni, kita di muka surat empat belas eh. Menarik sebuah peti besi berjisim M sama dengan sepuluh kg. Lagi dengan daya F sama dengan lapan ratus newton. Okay, so awak pastikan awak ada kat kertas tangan awak lah eh. Tali ditarik masing-masing dengan sudut empat puluh darjah. So yang pertama adalah sudut empat puluh darjah. Dan sudut yang kedua adalah 15 darjah. Alright. Dengan komponen daya mengufuk Fx. So ini adalah bab daya. Bab daya ni itulah. Uh, when it comes to physics, saya dah classified, saya dah clarify dan saya telah memperkecilkan bab-bab yang mudah untuk awak belajar sendiri. Dan ada bab-bab yang macam kalau awak cannot go just itulah. Uh. So ada beberapa bab yang kita boleh. Ryan. Ryan. Uh, ah, yeah. right, tak boleh cerita lain. Main bit bawah tu. Alright, so daya tadi lah. Okay, so dia adalah daya fx. fx adalah confirm number of kat sini ni fx. So dia says fx. This one is fy. Alright. Um, soalan pertama adalah apakah yang dimaksudkan dengan daya? Apakah maksud daya? Okay, apakah maksud daya? daya ialah. Ada orang ada dah siap ke? Okey daya ialah. Soalan nombor 6. Siapa nak jawab? Tak apalah. Tarikan <tuh>. yang bertindak terhadap suatu objek. Apa tadi? Tarikan atau tolakkan. Tarikan atau tolakkan yang bertindak terhadap suatu objek. Yang bertindak terhadap suatu objek betul. Okay. Uh, daya juga datang daripada F sama dengan MA. Tapi dia adalah diperkembangkan daripada MV tolak MU per T. E. So kita boleh menyatakan yang berwarna merah ini sebagai kadar perubahan momentum pun boleh. Daya ialah kadar perubahan momentum. Okay, ataupun tarikan atau yang tidak kata sudutnya. Itu buku teks penjawapan ni. Alright, sampai. Selesai. So, saya screenshot untuk sahabat kita yang tidak berkesempatan. So, saya punya co-host berjaya meng-add ke tu? Boleh eh? So, harapnya bolehlah co-host bekerja. Lepas ni kita akan add seramai yang mungkin co-host. Uh, so, we have to go online. Kalau tak, saya tak buat kelas online. Kita tak bersemuka, kelas kita tak ada. So, kita grab apa yang kita ada. Alright settle. So next one saya phone Tapi kalau dia F ni saja, dia adalah daya. Dia adalah maksud daya lah. Boleh ya? Eh? Boleh bezakan sikit. Alright. Next, uh, saya sambung hitungkan daya Fx dalam rajah. Okay, so dalam rajah 6.1. Uh, this one is dia punya direct punya soalan untuk daya fx adalah kita dah pernah belajar kan? F cos theta kan? Kita dah pernah belajar kalau dia daripada sudut ini kita gunakan Ya betul terima kasih 612.84 tahniah Okay so F saya adalah 800 Cos sudut saya adalah 40 darjah So daya untuk mengufuk adalah sama dengan 612.84 Newton Alright. So this is the answer. Alright. Um bila nak ke arah SPM, kita memang buat soalan trial je. Ah uh, nak pergi chapter by chapter tu kalau ada extra Kelas yang saya boleh buat, saya buat extra chapter. Kalau tak kita akan go untuk pergi trial je. Ah lagi satu, trial negeri sembilan awak tak sempat nak bincang sebab saya akan buat trial negeri sembilan di sekolah. Maksudnya masih kita bersemuka. Sebab dia trial sekolah kita kan, trial negeri kita. Okay, uh, so memang saya hold dulu Negeri Sembilan tu Untuk kita bersemuka lah, maksudnya masuk sekolah nanti baru buat balik uh, Yang Negeri Sembilan tu, so you bawa aje mau awak punya kertas dua tu Alright, tu lah there are more things to do tapi masalahnya masa kan Saya pun sebenarnya nak buat graph dengan awak untuk kertas tiga Tapi tak apa, so kita jalan dulu ni <laughs> Banyak nak situ eh Alright, so this one, effects Settle eh, soalan B1 So saya screenshot lagi Seterusnya untuk soalan B iaitu daya fx dalam raja lama tak pakai pen kan. <laughs> fx sama dengan f cos yang kedua lah. Alright so kita ada cos 15. So fx untuk soalan yang kedua kita ada 800 cos 15 darjah. So jawapannya akan jadi 7. 72.74 Newton Okay, tu adalah jawapan yang kedua. B, 2. Ini adalah B yang pertama. Alright. Saya gerak aja. Siapa yang boleh join, join. Siapa yang dekat asrama tu minta maaf. Tak boleh buat kita buat apa. So, saya apa yang kita ada, kita gerak. Bukanlah kita nak tinggalkan apa kan. So, ada masa kita buatlah. Alright. Selesai. Eh? Okay. Seterusnya. Soalan C. Bandingkan sudut dengan komponen daya pengufur. So Fx sudut 6.1 adalah okey jadi untuk soalan bandingkan soalan C sudut untuk raja 6.1 lebih besar ke tinggi ke tak ada masalah lah kan sebab 6.1 ni tadi besar lah sudut dia 40 dengan 15 kan so itu tengok gambar je kan so lebih tinggi ataupun lebih besar daripada rajah 6.2 Seterusnya adalah soalan next adalah membandingkan juga bandingkan magnitude tadi kita dah kira magnitude 772 dengan nilai sebelumnya so untuk magnitude tadi uh, 6.1 mempunyai nilai yang lebih kecil daripada 6.2 so ini untuk bandingkan magnitude magnitude ni nilai okay? so magnitude daya mengufuk untuk Raja. Untuk Raja. Oh ada PDF soalan ni. Eh? Siapa yang bagi PDF? Siapa bagi PDF uh, tolong masuk kat grup? Saya pun tak tahu. Saya punya PDF saya dah hilang. Sebab tu saya tak dapat share. Okay siapa yang share kan PDF tu boleh bagi? Oh. Terbang Tu Sarawak eh. Alright, very good. Ya, Sarawak. Salah salah negeri. Eh? Patutlah saya tengok Kelantan saya lain. Tapi Kelantan sebenarnya akan diphotostat Mas Regina, eh? Kan? Patutlah kan. Hmm. Solo aje. Okay. Selesai eh. Alright, so magnitude effects untuk rajah raja ini raja tadilah 6.1 lebih kecil lah kan raja 6.1 lebih kecil dari pada raja 6.2 dan apakah hubung kait? So soalan macam ni adalah soalan yang Sebab tu, tu, tu saya kata When it comes to physics Possible untuk awak lulus tu insyaAllah Sebab we have this kind of question kita ada soalan-soalan macam ni yang mana awak tengok gambar je kan uh, so hopefully ia akan jadi samalah lah untuk KSSM nanti cumanya itulah tadi uh, dulu tak suka pada saya lah uh, untuk A tu tapi kan saya saya nak awak aim for A and B plus <laughs> ataupun B wah uh, jangan gelak betul ni uh, Okay alright uh, so kita sama sama lah uh. okay Okay, settle. So, semakin besar sudut lah kan. Uh, tadi, semakin besar sudut. Semakin besar sudut, uh, semakin kecil lah daya kita. Semakin kecil fx kita eh. So, semakin kecil fx pun boleh juga tak ada masalah. Awak tak kena cakap daya mengufuk pun. Kita terus fx pun dia dah jadi maklum. Okay, seterusnya uh, hubung kait yang seterusnya adalah Alright, hubung kait yang seterusnya ialah daya mengufuk dengan pecutan. Okay, so untuk pecutan tadi Okay. So semakin besar. Semakin besar fx. Semakin besarlah nilai pecutan. Sebab pecutan berkadar langsung dengan daya. Alright selesai. Saya akan sikirin juga lah. <laughs> shot jugalah. Cik, wah. Screenshot eh. So saya akan share-share screenshot-screen dekat situ. Ah, uh, YouTube this akan saya upload next eh, eh, esok lah macam tu. Saya akan secepat mungkin terus upload. Macam tu lah eh. Tapi dah akan ambil masa sikit lah sebab kita kan kelas lama. Boleh? Selesai? Saya tinggalkan awak dengan 3 minit jap. Untuk try sendiri 7A. Boleh? 7A 3 minit. Boleh try? Lepas tu kita bincang. Boleh? 3 minit. Saya uh, bagi awak masa 3 minit jap. Boleh? Tiba. So memang kena ada motivasi lah. Okay. Saya pun termotivasi. Alright. So saya sambung. Kita dah pergi sini. Pergi sini. Ini semua dah bincang eh, dengan sahabat-sahabat uh, di hari Khamis kalau tak silap saya. Eh, kita hari Khamis sempat buat kelas. So tadi dah sampai sini. So saya terus jalan. So ni tadi untuk daya tadi. Dapat eh. Alright. Ni pun dah siap. So kita go into nombor tujuh A. Tujuh A adalah buat favourite saya. Cik wah tak adalah. Ha, buat ni sebenarnya kita dah habiskan sama-sama. So kita sama-sama tuliskan rajah menunjukkan image yang dibentuk oleh permukaan sudu. Namakan fenomena yang terlibat. Apakah fenomenanya? Ya yeah, Alisa tiba Ha, ah, jawab? Tak ada. Okay, tak apalah. Ayat adalah pantulan. Okay, kena ingat daya, eh bukan daya, cahaya ada dua je. Pembiasan atau pantulan. Sama ada dia terbias atau dia dipantul. Kalau dia adalah cermin ataupun sudu macam ni, dengan gambar awak nampak balik, tu adalah pantulan. Tapi kalau dia macam kanta, dia adalah terbias. Ah, pegang betul-betul. Benda itulah Okay. Seterusnya, bila dia pantulan, nyatakan satu ciri imej yang dihasilkan oleh permukaan sudu. Sudu ini gambar dia kan nampak tu. Kalau awak nampak gambar tu, muka awak tegak. Jadi awak terus tulis tegak. Dah siap. Dia nak satu je ciri. Apa lagi yang boleh nampak? Gambar itu juga dia menjadi diperkecil-kecilkan. Kalau enlarge, enlarge tidaklah. Dia maya. Sebab ni cermin ni dia apa ni? Cermin Cermin apa ni? Cermin cekung kan? Memantulkan cahaya Boleh? Dia diperkecil cermin tu tadilah Nampak macam berapa besar tapi tak Tegak maya Tegak maya diperkecil Okay ni cermin Cekung ah, Cermin cekung Maya boleh Alright. Maya. Ah, Apa? Maya boleh boleh Maya Maya ada tiga Salah satu eh Salah satu. Tapi hati-hati letak tiga jawapan. Kalau minta satu, tulis satu je. Kerana apa? Contoh. Okay, contoh. Sambil kita belajar, sambil kita tengok kaedah jawab soalan lah. Teknik menjawab. Nak panggil penceramah luar, teknik menjawab tak dapat tau. Ha, saya je lah. <laughs> okay. Contoh. Kalau awak buat tegak. Lepas tu awak korang bagi banyak sikit lah jawapan. Okay, awak tulislah tegak. Lepas tu awak rasa-rasa nak tulis jawapan kedua awak nyata. Okay. Satu betul, satu salah. Jadi jawapan kat sini terus salah. Ha. So hati-hati bagi jawapan. Tak payah bagi banyak-banyak. Kalau minta satu, bagi satu je. Okay? Sebab takut yang satu tu betul, yang salah tu salah. Jadi terma kita kat sini adalah right, cancel, wrong sebenarnya. Yang salah tu akan menyebabkan yang betul tu pun jadi salah. Ha. So bagi satu, satu je lah. Tapi kalau minta tiga, bagi tiga. Okay? Boleh eh? So ni tanda menjawab sambil-sambil lah. Next kita akan melukis Raja Sina. Ini adalah cara-cara melukis Raja Sina untuk cermin. Dia bagi tahu cermin. Okay. So kena ingat balik lah. Sebab itulah kita lama bukan getah graf tu buat cermin kan. Ah, so ada ada ni macam ni soalan dia. Memang wujud. Dia tidaklah sesuatu yang dinafikan. So daripada cermin ni tadi awak akan dapatkan dia pergi kepada F. Garis straight pergi F. Straight eh. Ni, ni tak straight lah sebab saya free hand kan. Sekejap saya padam. Okay. So ni daya. Eh dah daya pula dah. Straight line eh. Tab okay. Straight line. Yang ini jap jap. Mana tak cakap. Tak apa. Jap jap jap. Mama. You. Macam nak Ni bawah ni cakap dot dot. Sekejap 2 minit. Satu lagi daripada C ni tadi straight pergi C eh. Yang kedua ni pergi pada C. Straight je. Ambil paris eh. paris sampai sini. Dapat satu pergi F dan satu pergi C. So persilangan saya yang berwarna hijau kat sini. Okay boleh lukis dulu. Nak tukar cerita dari so mainan. Okay lukis dulu dua minit. Dapat? Ah, uh, kena pakai baris. Boleh ya? Eh? So saya screenshot untuk jawapan kita. Selesai? Cikgu ada tak formula hafal lukisan? Oh ada. Um, itulah kan saya ada bagi dekat ketua kita kan setiap pagi kena buat latihan tu kan salin nota kan. Buat tak? <laughs> tak apalah nanti kita buat balik senin. Saya ada tinggalkan kecil-kecil uh, punya nota tau untuk disalin setiap pagi. Uh. Tapi nanti kejap lagi saya share kan. Jadi je kejap lagi, lagi. ya. Ini kita hafal tadi. Hafal lukisan eh. Formula hafal lukisan. Tak ada. 3S. itulah hmm, tak payah pergi dulu 3S lah tu. <laughs> saya pun nervous juga tak apalah. 3S tu buka. Tapi itulah kawasan kawasan larangan. Boleh lukis. Dapat formula hafal lukisan hari tu dah cakap kan uh, saya ulang balik kejap lagi nanti nanti kita tengok sebab langkah pertama selari dan pergi pada F langkah kedua pergi pada C macam tu je sebenarnya tak ada formula pun okey macam kena hafal lah. boleh seterusnya saya sambung sambung eh sambung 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 uh, gambar seterusnya raja menunjukkan cermin pergigian yang selalu digunakan untuk bersihkan gigi bila soalan macam ni, awak kena tahu juga aplikasi dia. Okay, bila aplikasi, dah tahulah kalau cermin utuh adalah untuk cermin uh, cekung, dia untuk gigi, kan? Uh, lagi apa tadi? Ada beberapa kriteria dia lah. Okay, so, nampakan jenis cermin, dia adalah cermin cekung lah. Uh, untuk gigi tadi. Macam kena hafal jugalah, cermin cekung ni gigi. Lagi apa lagi dia punya ni? Uh, dia punya... Alamak, dia punya... So seterusnya, dah hujan ni tapi tak pulak kan. So ini adalah cermin. Namakan cermin yang sesuai digunakan namanya adalah cermin cekung, cermin cekung. Dan uh, cermin cekung dia punya ciri memantul dan memfokus cahaya dengan lebih baik. memantul dan memfokus cahaya. Okey, kalau dalam bahasa ni adalah concave. Concave mirror. Ah, uh, dalam bahasa ni juga adalah reflect and focus the light better. Reflect. Kadang-kadang bila bahasa Inggeris ni perkataan reflect tu sahaja telah memberi jawapan yang kita bagi terus jawapan. Okay. So reflect and focus. Reflect and focus um, the light better. Alright, um, nyatakan jarak sesuai di antara cermin dan gigi beri satu sebab, -sebab kejapan anda. So, jarak ni adalah kurang dari jarak fokus. Kurang dari jarak fokus. Uh, untuk menghasilkan image Besar Menghasilkan Image Yang besar Dia enlarge tapi jawapan tadi Memperkecil eh, kenapa jawapan dia Salah tadi Dia kecil tegak maya Tetapi daripada gambar Dia pekecil kan, cuma aplikasi Ni tadilah, bila aplikasi kita gunakan Cermin cekung tadi untuk enlarge Okay Eh, sebab gigi tu akan nampak lagi besar kan bila dia apply. Boleh? Alright, selesai. Saya for saya fokus pula. Saya screenshot lah mungkin tak sempat ataupun kawan-kawan lain. Ah mungkin pelajar asrama pun last sekali nanti bila dia dah boleh online dia tengok rakaman. Boleh eh? Saya sambung kan? Nombor 8. Nombor 8 adalah tajuk yang sebenarnya bila perkataan ini yang favorite awak kan? Ah 240 2 kilowatt ni. Awak kena pandai menukar dia kepada bahasa. Tapi tak keluar kot soalan tu. Oh bukan, soalan tu lain. Alright, so Raja menunjukkan sebuah pengering rambut menggunakan ilmu panas yang dibuat daripada dawai. Pengering rambut itu berlabel 240 2 kV. Okay, 240 2 kV. Eh, kilowatt. So, 2 kW. Make sure awak tukar kepada 2000 W. Biasakan, this is the power. Alright, so pengering rambut digunakan 6 jam sehari. This is the master time enam jam. Hitung tenaga dalam kilowatt jam selama tiga puluh hari. Langkah pertama ialah kita akan menggunakan formula E sama dengan apa tu? Siapa boleh jawab? E sama dengan P darab T kan? Power kali dengan masa. So E saya adalah power. This one is 2000 watt. Time. Time saya mesti dalam saat. Okay. 6 jam akan tukar kepada saat. 6 kali dengan 30. Okey, dia akan jadi 6 x 3, 18, 180. So, energy saya untuk kali ni boleh kita... 4. Tapi nak interaktif pun, 2,000 darab dengan 180. 360,000 betul? Okey, so 360,000 darab. Okey tapi tukar kepada kilowatt jam 360 kilowatt jam sebab dia nak unit KWJ. Okey unit saya KWJ. KWJ. Boleh kan? ya? Yang, yang P tu mm. kan. Ha? Kilowatt terus murni kan? Tak payah tukar jadi watt. Haa boleh. Betul boleh juga. Mm -mm. Bila dia balik pada kilowatt balik kan? Betul betul. Sama juga. So dia akan jadi 2K darab dengan 180 Dapat terus kilowatt jam pun boleh. Boleh boleh betul. Sebab saya tak perasan dalam KWJ. Boleh selesai. So saya screenshot juga lagi. Boleh eh. Next one. Sambung eh. Boleh eh. Next one. Hitung kos tenaga elektrik yang 20 sen seunit. So dekat sini tadi kita ada 360 untuk kilowatt jam. So 360 kilowatt jam. So 1 kilowatt 1 unit So 20 sen je, so murah je lah. So 360 darab terus dengan 0.20. So saya akan dapat 72 ringgit. 72 ringgit. Boleh? Okay. 72 ringgit. Okey seterusnya nak pilih? Okey kita nak memilih elemen pemanas dalam jual dual satu untuk menghasilkan kuantiti haba yang banyak Terus untuk menunjukkan empat jenis elemen pemanas yang berlainan iaitu K, L, M dan N Alright saya bagi awak dua minit untuk try Sambung semula Alright so elemen pemanas pada jalan satu di bentuk untuk menghasilkan kuantiti haba yang banyak Jadi dua menunjukkan empat jenis elemen pemanas yang berlainan iaitu K, L, M dan N Penghasilan haba bergantung pada ciri-ciri dawai Elemen pemanas tersebut So dawai lurus Dawai gegelong Lurus dan gegelong So kat sini Kita boleh tahu dah Sebenarnya Kita dah belajar Mestilah gegelong Okay Dawai gegelong Yang akan kita pilih Gegelong So sama antara L Ataupun M Next kita akan pilih Kat sini nichrome ke constantan. So kena Macam hafal sikit lah Dia adalah nichrome. Yes thank you very much Ada orang jawab Bagus terima Yep Konduktor haba yang baik Ya yeah, betul Tahniah Nichrome kan Okay Bagus. So, struktur dawai saya ialah dalam bentuk gawai gegelung. Dawai gegelung. Alright. Dan reason saya, when it comes to dawai gegelung, awak dah macam boleh hafal jugalah. Kalau ada gegelung tu, kita akan cakap dia rintangan tinggi. Rintangan tinggi. Okay. Nikron pula untuk kerintangan tinggi. sekali So ni jawapan. Yang kedua jenis wayar kita adalah nichrome. Nichrome untuk kerintangan tinggi. Oh. Yep. Luar kereta rentas tu macam mana? Luar kereta rentas sekejap, Kerintangan tinggi saya tanya dulu. Ada jawapan luar kereta rentas ke? Luar kereta rentas ni dawai. Contoh warna merah ni dawai kan? Ni dawai. Lepas ni dawai awak. So kita boleh potong. Ni dawai kereta rentas. Ni dawai kan. Dawai ni satu je halus. Tapi kalau dawai tu kita tebal sikit. Lepas tu ni dawai kan. Lepas tu saya potong dia. So dia punya dalam tu ni dua kali kerentas. Okay. Macam potong buluh lah kawan-kawan. Kita andaikan buluh tu adalah dawai. So kita luas kereta dentah adalah luas diameter uh, buluh punya dawai tadi. Buluh tu kita angkat dawai macam tu lah. Boleh? Dua kereta dentah tu yang ni. Yang kita dah potong di dalam. Ini panjang. Ini adalah panjang. Panjang dawai. Okay. So bila kita potong dalam ni. Kita potong sini. Uh, so ni luar kata lentas. Okay. Boleh? So dekat sini yang kalau macam kita boleh hafal. Kita boleh ingat kerintangan adalah sama dengan R dengan RA per L kan. So uh, A ni adalah ruas kata lentas. Okay. Uh, dan juga L. Semakin panjang semakin tinggi rintangan. tangan. Tapi kalau area dia berkadar songsang. So berdasarkan jawapan apakah elemen panas kita akan pilih N. And... Boleh? Laju sikit lah. Ha? Alright. Selesai. Next one. Soalan seterusnya. Oh. Eh macam nak buat? Oh yelah dah habis. Lah. Okay sembilan. Itulah kan macam deja vu sangat. Okay sembilan A settle hari tu pada hari Sabtu betul? Okay settle lah. Ini tadi hari tu dah bincang saudara lelaki-lelaki buat soalan 9 kan. So settle yang ini. Ini pun selesai. Ini adalah tindak balas nuklear. Oh terima kasih. Silakan bentangkan. Cik. Ada tak nak bentang? <gifat> saya tu dah bagi jawapan kan? So, saya terus boleh? Saya terus move on boleh? Saya move on. Ha? Ini adalah tindak balas nuklear yang berlaku. Cak uh, Cak Jisim ada nak, nak explain kan? Kalau ada masih salin. Sempat tak awak salin? Saya pun tak tahu awak sempat tak? Sempat. Sempat Alhamdulillah. Power lah. So nak terangkan ke? Ke nak, nak, terangkan ataupun saya rasa kita go on to the next one. Go on lah kan? Ada soalan? ya ah, yeah, Amirul. Cakap je. Nak kat tangan tu jenuh. Ni kumpulan kumpulan kedua kan? Kumpulan Aino and uh, siapa nama kakak tu? Farisha. Hmm. Nak tak payah explain lah eh. Hari tu kita dah tampal kat kelas kan. So saya gerak eh. Cuma dekat sini. So kita recall semula. When it comes to uh, fund, apa yang penting? Awak kena ingat semula dia adalah E sama dengan MC square dan juga cacat jisim tadi. Saya buat note sikit je lah eh. Cacat jisim. Cacat jisim dalam unit UJA. So kena tukar kepada uh, 1.6 tu. Kita tukar kepada E. 1E sama dengan berapa. Ni ada dalam, dia dalam, ada dalam perkali dia. Dan isam uh, e dengan MC2, tu je Cacat di sim ah, Ni tadi, 1.66 Okay, so nanti boleh tengok dalam kelas awak Saya dah tampalkan, so boleh kita move on eh. uh, Saya nak lama sikit untuk ni je Sebenarnya, sebab Kalau Okay, so boleh Dah boleh hafal, saya ulang semula Kita akan pilih boron Kita akan pilih grafit, Uranium dan konkrit tebal. Konkrit tebal adalah benda common sense yang boleh dihafal. Okay? Sebab dia mesti konkrit dan dia mesti tebal. <laughs> okay? Ha, <laughs> ah, macam tu lah. Uranium juga benda yang boleh dihafal when it comes to bahan api. Krypton ni kalau macam tak berapa ingat, awak ingatlah Spiderman tu. Eh bukan Spiderman, siapa yang Krypton ni? Siapa nama Louis Lane tu? Alah lupa ah. Superman, Superman. Thank you very much. Krypton. Ah, tu Superman. So awak macam boleh hafal lah Krypton ni Superman jangan ambil. Ah, so ambil uranium. Okay. Ah, so dia macam dia macam kalau orang suka tengok kartun-kartun Marvel ni dia macam bantu sikit lah. <laughs> Lebih kurang lah eh, sebab saya kan suka. Okay so next grafik. So nama dia tak ada lain. Dan juga boron lah. Nuklear. Saya laju-laju sikit supaya kita boleh memorize ataupun kita ah ha, uh, itulah eh okey so sekarang boron so boron tadi bukan moron <laughs> boron ah ha, tapi itulah macam boleh hafal juga kan ah ha, tapi jangan moron lah salah okey so boron tadi ialah untuk menyerap so saya go sekali lalu supaya saya nak more on emphasizing okey menyerap nutrien yang berlebihan so kita go very fast sikitlah next one kita akan pergi pada graf Okay, so grafit tadi dia untuk memperlahankan memperlahankan neutron yang bergerak pantas. Alright, so seterusnya mana lain? Sebab lama tak pakai pen. Uranium. Okay, uh, uranium tadi uh, digunakan untuk menghasilkan tenaga yang banyak menghasilkan tenaga yang banyak. Kita doa banyak-banyak supaya semua orang sihat. Itulah saya pun terbayang-bayang kawan kawan kat asrama. Bukannya kita nak tinggalkan tapi itulah kan. Ha, InsyaAllah. Okay. So konkret tebal. Konkret tebal tidak lain tidak bukan untuk menghalang sinaran itu. Menghalang sinaran radioaktif berbahaya. Berbahaya ke persekitaran. Oh saya pun, saya, okay kita share sikit eh. Uh, saya pun bukan dilahirkan genius. Saya juga menyalin nota dan menampal nota di bilik saya. Saya budak matrik yang saya tampal nota dekat atas dinding. Kita tak tidak dan berdeka kan. Saya duduk bawah. So kawan saya punya katil atas tu saya tampal kat katil dia lah. Alah macam tu lah cerita dia. Alright, so masa saya matric saya tampal. Masa saya SPM pun sama. So, saya pun bukan nilai ikan bijak. Saya berusaha juga. So, saya usaha, saya salin, saya tampal. So, memorizing pun one of the factors. Besides, you kena faham jugalah. Alright, kan? Sebab kalau bukan awak ambil sains apa orang lain, Takkan nak panggil uh, orang yang macam tu kan? Ha, itulah. Okay, settle eh. So, saya screenshot. Itulah tadi saya share. Saya pun belajar salin-salin tanpa tampal. Okay, untuk fizik, kimia, biola lah. Hal yang lain tu macam tu lah. Dah eh? Alright. Ah, uh, one, two, three, four. Last kali. Okay, last kali please tulis. Jangan tinggalkan saya pilih P. Kerana setiap benda ni ada markah eh. Kerana salin balik semula. Uh, rod kawalan boron. Lagi salin semula jangan malas. Grafin. <laughs> Lagi uranium dan konkrit tebal. Okay. Settle. Selesai. Sepuluh markah. Pastikan awak buat sebaik mungkin. Okay. Dapat? Naik atas turun bawah. Dia akan menghasilkan nilai pada galvanometer. Apa itu galvanometer? Galvanometer itu untuk mengesan kehadiran arus. Hadirnya arus dia bergerak. Hmm. Hadirnya rasa cinta mengakhirkan rasa bunga-bunga. Diva <tid> tak ada lah. Eh saya memang jiwang. Okay settle. Uh, Rajas ini menunjukkan sutuh dawai dan rod korporan disambungkan kepada sebuah galvanometer berpusat sifar. Kedua-dua korporan itu digerakkan ke atas di antara dua-dua magnet magnetor. Magnet magnetor -magnet ni apa? Yang ni, uh, ni magnet lah ni. Nama dia magnet magnetor. Okay yang ini rod. So kita gerakkan dia. Boleh? Okay. Sebenarnya eh, okay saya pada segi sebab kita boleh tengok 3D kat sini bukan 3D lah. Kita ada chance untuk tengok dia potong. This one net and ni mm, garis medan magnet saya kan. Dia macam ni. So dia kenapa cakap pemotong flux magnet tadi? Sebab kalau awak nampak ni purple kan. Purple ni North ke south saya besarkan. Alright. Uh, lepas tu saya punya rod ni. Rod saya ni warna biru eh. So dia potong garis-garis yang purple. So when it comes to yang ini kalau awak haf buka hafal. Kalau awak faham dia memotong flux magnet. Dah dapat daripada gambar sebenarnya. Sebab bila kita gerakkan rod yang biru tu naik atas tu bawah kan. So dia memotong lah. akan akan memotong garis purple. Definisi betul tak? Sebab kita punya soalan ni soalan definisi. Soalan pertama saya adalah uh, Apakah arus-aruhan tadi? So, kalau awak boleh faham Daripada north kepada south Kita ada garis medan magnet Dan saya punya uh, rod tadi Dia potong the purple line So, dia memotong flux magnet Faham? Uh. So, sebab tu tadi kalau faham Tak ada masalah untuk jawab soalan pertama Apa itu arus-aruhan? Dia adalah arus yang terhasil dari apabila lah. Apabila konduktor. Okay. Apabila konduktor memotong lux magnet. Okay. Boleh eh. Tapi ni kita dah discuss hari tu kan. So saya tak lama lamalah lah eh. Sebab nanti kau macam redundant. Macam macam. Mm, mm Okay. Dapat eh. So yang ni tadi tu. So Nanti boleh tengok jawapan dekat tampal kan eh Saya tak jalan eh Saya, saya laju je eh Boleh eh Tak apa kan Okay Alright uh, So saya gerakkan yang ini tadi pun sama Boleh tengok kawan punya jawapan Cuma Saya ulang semula Kita nak ulang balik untuk soalan ini uh, Ada sebab lah Okay soalan ini tadi Menunjukkan sebuah penjana arus terus Ciri dan sebab. Okey. Nyatakan dan terangkan pembuaan untuk menjelaskan ciri magnet dawai gun jenis gelang. So, sama juga, so saya akan cuba cepat-cepat untuk ciri dan sebab tadi. Sama juga, saya berharap agak awak pun menampalnya di dinding bilik. <laughs> tak lah Okey, so ini adalah guna magnet kuat. Guna magnet kuat. Okey atau boleh juga menggunakan nama dia iaitu guna magnet neo dium ni namalah tapi magnet kuat pun dah cukup dah tu yang kedua kenapa pakai magnet kuat untuk menghasilkan medan magnet yang kuat menghasilkan medan magnet yang kuat Okey, Yang kedua, kita akan menambah menambah bilangan lilitan gegelung. Kenapa? Bila akan bila melibatkan lilitan tadi dia akan melibatkan perkataan memotong flux magnet. Maksudnya dia akan meningkatkan pemotongan flux magnet. So ni kita dah tampak jawapan dekat kelas kan. So saya laju-laju sikit eh. So dah kita tak banyak masa kat sini. Next one. Menambah bilangan Yang kedua eh, kita akan menggunakan dawai kuprum. Menggunakan dawai kuprum untuk rintangan yang rendah. Okay. Okay. Uh, luas keratan rentas dawai. Oh tadi soalan tadi. Okey okey. So luas keratan rentas dawai. Luas keratan rentas dawai saya adalah untuk mengurangkan luas keratan rentas dawai saya mestilah lebih besar. Lebih besar supaya mengurangkan rintangan. Dan last kali. Untuk soalan ini dia menggunakan commutator. So tukar commutator dengan gelang gelincir. So tolong tengok balik nota untuk gelang gelincir ni bab baru kita belajar form 5. Untuk menghasilkan arus ulang-alik. Selesai. Sepuluh markah untuk lima jawapan. Okay. Um, baik. Yang penting dekat sini kita nak rintangan kita kurang. Bila rintangan kita kurang kita mesti ada luas keratan yang besar. So boleh ingat bila rintangan kecil area saya besar. Dia seumpama saya letak ni contoh ni luar kata rentas kan. Saya nak masukkan seberapa rapai orang dalam ini. So saya nak dia besar. Okay. Supaya rintangan dia kurang. Dia tak adalah berlanggar ataupun dia senang nak masuk lah contoh tu. Eh. Maksudnya lebih ramai boleh masuk dalam luas kerantan rentas yang besar. Alright. Boleh eh. So menambahkan lilitan. So itulah macam macam kena hafal. Dah bye. Okay. Tampal. Tampal. Ada nah, eh? Settle eh? So saya settle nombor sebelas. Okay siap. Siap Kelantan. Alhamdulillah. Eh bukan sebenarnya bukan Kelantan eh? Sarawak. Kelantan awak nanti saya bagi hari raya, Cina. Ni saya perin-perin Rupanya ni adalah negeri Sarawak. Bagus. Okay. Settle eh. So kita pergi pada Terengganu boleh? Soalan nombor satu. Ada masa ni. Sampai sepuluh kan? <laughs> Sampai ke apa eh? Saya bagi tahu. Sepuluh suku eh? Entah. Ada tak? Ada tak? Eh? awak ada. dah ala tadi. Tadi awak semangat dia kan? Okay. Okay. So, saya sambung eh. Kita pergi Terengganu eh. Dua minit untuk pergi Terengganu. So, saya pergi cari itu punya bahagian. Saya move on eh. Kena move on lah. Eh. Janganlah lama-lama sangat dalam ruangan sadness tu. <laughs> yes Alhamdulillah terima kasih Farisha. Okay. So dua minit untuk tengok soalan negeri Terengganu. Ini betul-betul Terengganu kan? Ha. Ah. Nanti Raya Cina baru kita pergi Kelantan. Kelantan betul. <laughs> Yang ni entah tak, salah lah, salah print. Okay, so kita pergi kepada Terengganu. Dua minit untuk try dulu. Sementara saya cari soalan. Dua minit try dulu, Mariam. Soalan nombor satu, dua dan seterusnya. Oh, uh, ada lah. Terbaik lah. Bagi lah. Susah cari. Terima kasih lah. Jumpa lah. Okay? Dah siap ke? So, masa yang ada. Macam kita tak sempat nak jumpa dan sebagainya. So, baru-baru yang ada tu buatlah. buat lah. Awak buat. Lepas tu kita bincang. Sama juga dengan bodoh kertas satu tu kan. Bagi tapi tak bincang. Uh, InsyaAllah kalau kita jumpa nanti kita bincang. Kita bagi soalan lain data tu awak cuba-cuba lepas tu saya beri jawapannya lah alright so this is uh, the question untuk fizik kertas negeri tergandung uh, when it comes to formula formula tadi uh, ada negeri yang formula dia lain ada negeri yang formula dia lain so awak terimalah dia seadanya boleh eh okay so basically mana yang sama formula insyaAllah tu memang akan diberi lah cuma mm, formula pelik-pelik tu yang macam dia punya imbuhan. Ini just a question. Ini adalah soalan diod. Betul tak? Okay, ni soalan mudah lah. Bila soalan nombor satu, elakkanlah sebarang kesilapan. Okay, so soalan nombor satu dah tahu sah-sah nama dia diet. Kita ada belajar uh, tak banyak pun. Kita belajar transistor. Transistor ni tiga kaki transistor. Ingat dia tiga kaki ya. Okey, diode tadi. Diode tadi pun dah boleh ingat. Diode ni sebenarnya dia membenarkan arah sehala atau satu arah. Baik, saya sambil kita ulang, sambil kita boleh ulang-ulang sikit. Okey, sekejap. Bila saya switch saya ni, saya tutup kan. Tutup ni maksudnya on lah saya punya litar ni. Okey, dia dah ada lita. So, kita tengok tanda positif. So, arah arus saya akan bergerak daripada positif dia akan bergerak satu gerak sini bergerak bergerak dan cara nak ingat okey tengok dekat sini arah saya kat sini kan so saya pun tengok oh diode saya pun macam ni juga nampak tak dia sama arah so ini namanya adalah pincang hadapan atau dalam bahasa Inggeris nama dia adalah forward bias. Bila dia adalah forward bias, barulah kita punya arus dalat lah. Alright. Boleh eh. Saya ulang sikit-sikit bila kita sempat. So this is the answer lah. Bincang hadapan tadi. Dapat eh? So daripada sini awak nampak arus saya, arus awak macam ni kan? So awak tengok dia pun sehala. Arah dia pun macam ni. Nampak tak? Segi tiga, bukan segi tiga. Saya punya bukit ni lah. Uh, kan arah sama. Macam mana kalau dia jadi reverse bias? Okay. Contoh. Saya bagi warna hijau. Saya punya saya punya diode kat sini gambar dia. Mm, macam ni okay, okay nampak tak Saya punya diet macam ni Jadi tadi daripada biru Warna biru ni Lepas tu dia kat sini Kan dia tak Couple dia lawan arah So dia gaduh lah So this one akan jadi Pincang Yang song sang Di luar tabi ada lah Pincang song sang Ataupun dalam bahasa Inggeris Nama dia reverse bias Reverse bias RFID <laughs> Tak ada apa-apa tu Cerita je tu Okay dah settle lagi okay? So itulah cara Untuk faham Juga sebenarnya Awak mungkin ada yang Suka-suka elektrik kan So saya Hearing shot. So yang mengelirukan Saya padam Kang confuse pula Dah Okay Boleh eh? So tadi arus saya Akan terus bergerak tam, Turun Turun Dan kembali Kepada Pangkal jalan Okay, so saya screenshot sikit lah Dah, so itulah diode Yang kedua, dah siap jawapan dia Apa jawapan dia? Satu hala ke satu arah ke dua arah? Jadi dia lah Satu arah kan? Okay, one way One way, satu arah Apabila switch hidupkan, apa yang berlaku kepada mentol? Bila mentol tadi forward bias, dia akan menyala oh. Ya, yeah, mentol menyala So, this one adalah sangatlah mudah sebenarnya. Pincang ke depan. Pincang ke depan. Atau dalam bahasa Inggeris adalah forward bias. Jawapan lain tak ada dah. Pandang depan ke, tolak depan ke, tak ada. Terima kasih. Itu je term yang kita terima. So, sama samalah dalam fizik. Term itu, term itulah. Eh? Dia tak adalah mencondong ke depan, tak ada. Dah. Okay, dia pincang ke depan. Settle eh, selesai so, gerak. Gerak ah, lah laju sikit. Okay, ini adalah soalan favourite juga. Okay, so bila bug favourite saya ni, dia banyak kali keluar. Dan dia everywhere every year, dia cannot miss to be keluar. <laughs> to be keluar. So, dia akan keluar lah eh. Ah, uh, so, tu lah tu. Okay, nyambakan tindak balas pembelahan. Betul? Pembelahan nuklear. Pembelahan nuklear. Nukleus sebenarnya. Pembelahan nuklear nukleus dalam bahasa Melayu pembelahan nukleus tapi dalam bahasa Inggeris lah dia nama dia adalah nuclear fission fission Okay? pembelahan boleh eh pembelahan berasa korang nak terangkan mengapa tindak balas nukleus itu berterusan ada okay. tindak balas berantai ya yeah. tahniah tindak balas berantai tim anda apa menggerakkan turbin. Ah, ha. Betul? Harba thermal, tenaga haba lah. Okay, so boleh juga dia adalah tadi tu boleh juga bagi tahu dia daripada sini dia punya bilangan neutron yang dibebaskan. Tadi dia akan berlanggar-langgar sebenarnya. Okay, tadi yang berantai tu. Dia akan dibebaskan secara berterusan. Tu yang tadi tidak balas atau tidak balas berantai na balas Ber berantai maksudnya uh, ataupun dalam bahasa Inggeris nama dia chain reaction okey okey saya tulis bahasa Inggeris juga sebab kita kan dlp <laughs> okey number of neutrons neutrons release number of neutron release continuously continuously maksudnya dia berterusan atau jawapan lain nama dia adalah chain reaction. Chain reaction. Okay. Chain tu rantai lah. Chain reaction occur. Okay. Next jawapan kedua cacat jisim adalah tenaga haba yang mengubah kepada tenaga elektrik. Okay dalam bahasa Melayunya cacat jisim adalah tenaga haba okey atau thermal thermal dalam dan diubah kepada tenaga elektrik dan diubah kepada tenaga elektrik boleh ya? Eh? Okay, dah the... boleh cakap bahasa Inggeris? Bahasa Inggerisnya adalah uh, mass defect, a uh, heat. S yes. defect. Mass defect ni adalah cecacat jisim. Ya? Adalah dalam bentuk thermal ataupun haba atau thermal energy. Thermal energy. Uh, and changes And Changes to uh, Electrical And e e Electrical Electrical Energy Okay, dapat? Boleh eh? So, saya screenshot show Untuk sahabat-sahabat kita Alright, yep, yep, yep Kalau yep. Uh, Bagaimana dapat digunakan Menjana tangga elektrik tu, kalau Hmm. dihasilkan oleh reaktor menggerakkan trofi menjana tenaga elektrik boleh? Skim dia tak reaktor. Betullah sebab reaktor nuklear boleh juga. Cerita kat reaktor nuklear boleh. Hmm? Pembelahan nuklear kan Dihasilkan tenaga kan. Air betul. Di reaktor. Ha itu jadi. Betul betul memang kita cerita dekat nuklear reaktor boleh juga bagi ayat awak tu. Betul. Maksudnya ada tadi dalam reaktor nuklear. Memang cerita dalam reaktor nuklear. Betul. Boleh? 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 Ada soalan lain? Okay. Dapat eh? So nanti share-share uh, dengan sahabat-sahabat yang tak sempat masuk. Atau mungkin lain masalah lah. Selesai? Alright. Seterusnya, masih lagi menggunakan pengiraan yang sama. Okay. Uh, so dah try sendiri ke? Tapi tak apalah kita try sama-sama. Gambar tak clear kot. Oh boleh je. Mana dapat jawapan ni? M ni. Ada bagi tahu ke? Oh kat bawah eh. Given the mass defect, udah dah bagi terus mass defect. Cacat di sini dah bagi terus kan? Tak payah tolak. So kat sini awak nampak dah. Kat sini dah bagi terus. Cacat di sini saya. 0.1876U. Dia dah bagi terus dalam bentuk itu. Jadi apa yang akan kita lakukan? Kita perlu tukar dia kepada. Okay. So kita ulang semula untuk kesekian kalinya. Agar awak boleh buat dengan baik. So M saya, saya akan tukar 0.1876 darab kepada U. U adalah tukar unit ni. Yang warna satu U tadi juga diberi. Jangan risau, semua akan diberi. Don't have to memorize. Awak kena memorize apa yang perlu difahami saja. So tukarkan kepada KG. Boleh? Bukan KJ tapi KG. So kita akan dapat apa tu? Saya tak ada kalkulator lah. Saya rasa jawapan ni ni. Empat dua kali sepuluh kuasa negatif dua puluh lapan betul tak? Betul. Thank you very much. Terima kasih. Seterusnya kita akan kira E sama dengan MC square. Okay. So E saya M saya tiga poin satu satu empat dua kali sepuluh kuasa negatif dua puluh lapan negatif. C adalah hal jaya tiga kali sepuluh kuasa lapan yang dikuasa dua kan. So when it comes to soalan macam ni, awak buat kuasa dua dulu lah. Supaya tidak tersilap. Kadang-kadang orang memang akan buat terus darab. Tak ada kuasa dua. So jawapan akhir saya akan jadi dua point. Lapan kosong. Darab. Sepuluh kuasa negatif sebelas joule. Pastikan unit yang betul. So pada saya kalau soalan ke radioaktifan ini dia adalah soalan yang redundant ataupun dia benda yang sama je diulang-ulang tanya. So I don't think that this is a very very soalan yang sukar kan. So saya faham. Ten of my physics student can do very well in this particular question. Cik wah tiba-tiba. Okay boleh kan? Yeah? Alright settle. Tuah lah sebab bukan dia susah pun sebenarnya fizik ni. Tiba. Okay okay. Dah ini adalah soalan Uh, spektrum lampu mercury. Okay. Ini barulah tajuk yang saya kata kita kena fokus jugalah. Sebab dia akan keluar juga. So ini menunjukkan spektrum dia hasilkan oleh cahaya lampu mercury. Okay. Namakan spektrum cahaya. So dalam buku teks awak dia ada dua gambar. Spektrum garis atau spektrum selanjar. So untuk soalan ini dia ada nama dia lah. Spektrum garis. Okey, spektrum garis. Boleh? Eh? Alright. Seterusnya, nyatakan satu ciri bagi spektrum cahaya lampu merkuri. Garis-garis garis-garis dengan jurang. Jurang pemisahan yang besar. Antaranya, antaranya untuk warna-warna. Okay. Ah uh, dalam bahasa Inggeris boleh juga. Okay dalam bahasa Inggeris ada bahasa pen lain. Lines form, lines form. Eh. Uh, Large. Separation gap. Separation gap eh. Between the lines. R4 colours. Okay. R4 colour. So this is the answer. Berdasarkan jawapan anda, rumuskan tenaga yang dikeluarkan. So ini adalah tenaga yang dipancarkan oleh siapa sinaran spektrum garis itu adalah diskret ataupun kuantum okey so jawapannya adalah tenaga yang dipancarkan oleh sinaran spektrum garis eh sinaran spektrum garis itu adalah discrete discrete ataupun kita panggil nama dia quantum ah okay, dalam bahasa inggeris alright mana lain, hitam. Uh, quantum mean, eh, bukan? Uh, the energy emit, the energy. Oh, photon boleh. Photon boleh, boleh. Discrete quantum photon, photon boleh. Photon uh, boleh, boleh. The energy emit by the radiation, by the radiation offline spectrum offline spectrum is discrete discrete so make sure ejaan tu macam atau boleh juga quantum ah boleh juga discrete atau quantum atau foton tadi dapat soalan B saya skrin sya lah. So, kita try to bilingual. Um, kalau, okay. Dapat, ni? Eh? Soalan C. Berasakan spektrum cahaya lampu berkiri. Hubungkankan kuantiti tenaga dengan frekuensi. Kuantum. Bermaksud kuantiti tenaga yang diskret berkadar terus dengan frekuensi. So, saya punya kuantum tadi adalah tenaga yang berkadar langsung, kan. Okay, so. Relate, kan. Relate kuantiti tadi. Jadi kuantiti tenaga kuantiti tenaga untuk kuantum tadi yang discrete berkada terus berkada terus dengan frekuensi yang dipancarkan dengan frekuensi yang dipancarkan. Alright. So, boleh ingat juga E adalah berkada langsung dengan frekuensi. Cuma, awak dah ingat E berkada langsung dengan frekuensi? Tapi, tidak boleh tulis formula je. Tukar dia dalam bahasa eh. Ha, ni untuk ingat je Perkara langsung dengan F ni Tapi awak kena translate dalam bentuk bahasa Dia lah energy ataupun tenaga Berkadar terus dengan frekuensi Tulis dalam bahasa Melayu Bukan hanya simbol Faham eh? Dua Buk kali cakap ni ha, Harap faham lah Tidak boleh tulis simbol Bukan tidak boleh Saya tidak menggalakkan Ada tahun bagi markah Ada tahun tak tu cerita dia Okay? Boleh eh? So saya sambung dalam bahasa Inggeris Quantum is actually Quantum means the energy. The energy, the quantity of energy. Quantity of energy. Uh, that discrete. That discrete. Directly proportional. Dalam bahasa Inggeris, nama dia directly proportional. Sekejap kita nak ambil kau apa eh? Suku-suku dah ni. Awak bagi tahu je. Saya sampai pukul 12.1 boleh tak? Cik taklah. Okay, proportional to the frequency. To the frequency. Radiated. Radiated eh. Selesai soalan ini. Habiskan soalan ni lah eh. Sikit lagi eh. Boleh eh. Dah ngantuk ke? Awak betul naga je kan? Kan kan? Saya screenshot dah. Last, final question. Alright. Boleh eh? Saya teruskan boleh? Sikit lagi. Sebatang penunjuk. Okay, thank you. Sebatang penunjuk laser menghasilkan pancaran dengan zarah-zarah foton yang mempunyai panjang gelombang 6.5 kali 10 kuasa negatif 7 meter. Diberi pemalar plank. Semua benda dikeri. Diberi. Kita nak guna je. Dan laju cahaya pun diberi. Hitungkan tenaga foton. So, nak tak nak In case Formula tak bagi Macam kena Hafal E sama dengan H C per lambda Datang daripada Sebenarnya E sama dengan H Ini pun macam hafal Hafal lah E sama dengan H E sama dengan H E sama dengan H E sama dengan H <laughs> Kan Kita tak tahu Formula tuan tak bagi memanglah Kelantan Melaka Seremban Semua kasih formula Tiba time sebenarnya Tak tahu eh ha. E sama dengan H Uh, lepas tu Ish e dengan Hesi per lambda. Okay. Boleh Ya? Eh? Uh, boleh lah Afal. So masukkan. Boleh kira? Cuba kira jap Gatal lah hidung. so H saya adalah uh, 6.33 kali 10 kuasa negatif 34. Guna je apa yang dia bagi kan. C adalah laju cahaya 3 kali 10 kuasa 8 bahagi dengan lambda. 6.5. Darab 10 kuasa negatif 7. So energi saya adalah dah kira 2.92 darab 10 kuasa negatif 19 Ya betul negatif 19. Unit saya apa? Unit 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 unit. unit. Hmm. Ya terima kasih Ju. Boleh? Okay. So saya percaya setiap seorang daripada awak mampu mengubah setiap result daripada percubaan. Cewa. Percayalah betul lah. Itu mimpi ngeri je. Uh. Saya tenang, awak pun tenang. So kita insyaAllah, kita tinggalkan fail-fail tu semua. Ha, motivasi sikit lah. Okay boleh kan? Eh? Tak adalah saya tak percaya awak fail punya nanti. Please lah buktikan awak tak. Saya percaya memang tak lah eh. So, mm, kejap. Mm. Itulah. Ah, motivasi jugalah. So, teruskan je sebenarnya. Saya rasa we are on a very right track. Maksudnya track awak dah betul lah. Awak dah ada usaha. Awak dah buat semua. Um, apa lagi nak cakap? Ada apa nak cakap? Tak adalah. Saya rasa tu lah. Awak dah. Saya dah saya tengok awak buat kerja. Awak dah usaha. Awak ada jawab. Awak buat. So, awak ulang kaji. So, kita memang akan tinggalkan fail-fail tu semua saya punya 8 point something tu akan bertukar menjadi GPS yang lebih baik. In fact, kita boleh beat every each and every person yang ada insyaAllah ada usaha. Maksudnya macam Alisa, I know, Farisha ni semua kat rumah memang study pun kan. Nah, maksudnya takkan duduk kawan kaki ni kan lagi tinggal sebulannya. Betul tak? Mereka juga sedang berusaha. Saya percaya. Walaupun kita kirimkan doa je. Alright. Uh, so, sekarang adalah tarikhnya uh, Januari. 20 Januari. So, Jangan toleh ke belakang lah. Awak jangan sedih. Awak janganlah nak bawa orong kat TikTok tu kan. <laughs> Menangis-nangis. Uh, nani lagu kan. Bayu please be nice to me ke whatsoever. Tinggalkan benda-benda lara tu lah. Eh? So you have to move on. Bergerak lah. Dan saya percaya awak pun dah bergerak. Eh? So di pihak saya. Um, memang kita tak ada bersemuka dah. Kalau ada macam kelas tambah sekarang ni macam dah kena hold. Uh, tengok macam mana nanti. So nanti kelas raya Cina je lah. Uh, lepas tu kelas sekolah macam biasa. Uh, dan bila dia kata lagi sebulan lagi ke apa kita memang akan pergi sebanyak trial yang ada kita pergi jalan tengok dan buat uh, dan untuk dan untuk ketan negeri sebenarnya kita akan pergi juga di kelas okey boleh eh so itulah saya tak percaya saya berada di nombor 8. <laughs> eh, bukan. Kita percaya nanti akan datang dia akan bertukar menjadi lebih baik. InsyaAllah. memang betul pun. Alright. Uh, itulah jemput jangan putus asa lah. Jangan uh, 21 Januari momentum awak di takat ini yang sangat baik. So kita teruskan sampai sebulan. Dahlah sebulan lagi je. Tak tidur malam. Uh, tampal bilik dengan nota. <laughs> uh, bangun pukul 4 pagi study. Uh, saya punya style saya bangun 4 pagi study. Macam tengok ada orang ada style stay up dan sebagainya. Apa-apa yang awak buat adalah untuk belajar. Uh, itulah. Hmm, okay. Jangan down lama-lama lah. Eh Walaupun semua Ji-ji-ji Saya percaya dia akan bertukar menjadi lebih baik Alright So Hmm Itulah Ada soalan lagi tak? Tak ada So this is it uh, Masa yang ada So kita dah nak habis kelas kan So kalau ada masa lagi Awak cuba buat sendiri Negeri Terengganu ni Lepas tu nanti discuss lah jawapan Eh uh, Lepas tu nanti Another Another set Set will be coming uh, Yang lain-lain tu tak ada kot Alright Ada soalan? Tak ada? So terus Kekal semangat Eh uh, Itulah insyaAllah. Kita berjaya bersama-sama mat, fizik, kimia, bio Sama lah mat pun sama je saya Tapi biasa kita memang biasa macam tu Tak ada masalah lah Tu tak adalah nak nangis ke apa ke Tak adalah eh? So dia macam cool-cool chill-chill Life has to move on And uh, bergerak ke hadapan Alright uh, tak ada, Okay ada soalan lain? Tak ada So harapnya sihat Nah, yang penting sihat sebenarnya. Jaga kesihatan jugalah. Kalau awak dah demam-demam tu, awak rest lah. Awak kenal diri awak awak tahu awak dah tak larat, relak dah kejap. <laughs> Janganlah sampai demam kan nanti kesian mak tu. Eh? Mak ayah awak risau nanti. Yeah. Okay, boleh? Alright, tu saja untuk hari ni. 10.22. Tak lama kot. So next week, saya rasa kita kekal Jumaat. <laughs> boleh eh? Jumaat lah, Jumaat malam. Uh, so saya cuba untuk setiap minggu Jumaat malam untuk Google Meet. Kelas macam biasa kita jalan juga. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alright, thank you. Terima kasih cikgu. Sama. Terima kasih cikgu. Terima kasih cikgu. Yap, nama. nama.